Okey. Assalamualaikum. Hai. Jalan Dugong sini. Saya nak cek radio kereta saya ni. Radio ni dia kaset ni tahun 2003. Tapi ada CD changer kat belakang. So dia ada kaset dengan CD changer dekat belakang. Nanti saya tunjuk. Speaker belakang tak berbunyi. Speaker belakang. Saya akan buka radio nanti saya tunjuk. Nanti saya share macam mana saya buka. Mula-mula kita kena buka panel ni dulu. Trim ni, lepas tu kita dapat buka, kita baru boleh buka trim ni. Bila buka trim ni baru kita boleh nampak lah skru pegang player. Alright, dah keluar ni sikit trim ni. Saya dah lama dah beli ni. Dekat Shopee ada jual. Saya pakai ni lah untuk buka. Jadi kita tak nak trim tu rosak kan. Nanti kalau pakai screwdriver berbekas lah kan. Slow-slow lah kita tolak keluar dia slow-slow. Dia ada 4 ni klip ni. 1, 2, 3, 4. Okey dah. Klip dia punya klip ada satu sini dengan sini je. Tu. Yang sini dengan sini dah tak ada. Tak apa. Sekarang ni yang ni dah buka. Dekat sini ada satu klip. Dekat belakang steering ni satu klip. Kita cabut. Yang dekat radio, atas radio pun dah cabut. Ini pun klip sebelah sana tak ada dah. Dia sepatutnya macam ni Okey, tu dah nampak dah player punya skru. Kita buka player punya skru. Kita boleh buat keluar dah. Yang ni aircon vent. Buka skru ni, kita umpil sikit, aircon vent kita keluar. Tapi kita tak payah, kita nak tengok radio je pun kan. Dah boleh keluar ni. Tarik pelan-pelan. Okey, radio dah bawa keluar. Nampaklah ada wire tapping ni. Nanti kita cabut soket ni. Yang ni pergi kat tengah tu lubang tengah tu. Saya nak cabut radio ni dulu. Area punya wire saya cabut dah. Cabut ni kalau tengok dia ada slot itu. Tarik ke atas. Dia tarik ke atas. Macam tu. Dah cabut dah wire yang pada subwoofer, yang pergi ke subwoofer tu. Yang ini wire untuk yang putih ni, wire untuk hidupkan amp. Lepas tu yang itu wire CD changer ni, soket ni, soket A ni wire CD changer. Kalau ikut diagram yang saya print ni, warna dia lain sikit lah. Warna color yellow black, yellow red, blue black. Dia tidak ada stripe lah. Jadi saya nak update lah untuk kegunaan saya. Dah update dah color code
wire untuk kereta saya. So ni nak selotip balik lah, seal balik.